Assalamualaikum semua. Ramai yang tanya kami tentang perbezaan kategori-kategori boycott tu. Kenapa ada 4 kategori? Okey, kita ada consumer boycott targets, kita ada divestment and exclusion targets, kita ada pressure targets dan kita ada organic boycott targets. Nah, consumer boycott targets dan juga divestment and exclusion targets adalah sasaran utama kita. Mereka ni memang secara terus, secara langsung terlibat dalam mengancam nyawa orang Palestin ataupun mengancam harta benda orang Palestin dan juga menyokong sistem apartheid di Palestin oleh Israel. Tapi kenapa diletakkan consumer boycott targets dekat divestment boycott targets? Sebab ini adalah taktik. Contohnya consumer boycott targets ni adalah jenama-jenama ataupun syarikat-syarikat yang sebagai pengguna biasa kita boleh lakukan. Manakala yang dalam kategori divestment tu, sukar sikit untuk kita lakukan sebab it's not something we actually purchase or involved with in daily life. Contohnya macam Caterpillar yang jentolak tu, bulldozer. Secara normalnya orang awam memang takkan belilah Caterpillar jentolak tu. Jadi apa yang kami buat, kami secara langsung pergi dengan syarikat yang invest macam fund managers ataupun company yang beli license atau beli rights di Malaysia. Kami jelaskan kenapa mereka perlu end the contract. Sebab itulah mereka berada dalam kategori divestment. Dan kita back ke consumer boycott targets. Contohnya Caltex. Di Malaysia ni, maybe ramai yang belum tahu Caltex memang terlibat secara langsung mencuri gas ataupun minyak orang Palestin, terutamanya di Gaza. Nobel Energy adalah anak syarikat kepada Caltex. Mereka secara langsung memang mencuri hak milik minyak orang Palestin di Gaza. Di mana di Gaza ni memang dah dikenakan sekatan. Kita tak cakap masa genosid ni, sebelum ni lagi pun memang mereka adalah macam kawasan kecil saja compound dan tepi laut. Tapi laut tu mereka boleh pergi memang dekat saja untuk tangkap ikan nelayan mereka. Sumber utama untuk makanan laut hanya beberapa nautika saja yang boleh pergi. Sedangkan laut tu lebih luas dan sebenarnya memang masih lagi milik orang Palestin lah. Jadi Israel sekat. So natural gas resources di sebelah Gaza tu diberikan hak kepada Nobel Energy untuk curi dan untuk make profit out of the suffering of the Palestinian in Gaza. So Caltex memang terlibat dalam ni dan Caltex ada di Malaysia. So we should be able to boycott Caltex. Hewlett Packard ataupun HP membuat sistem khas untuk Israel melihat setiap pergerakan orang Palestin seperti kita punya MyCard kalau kat Malaysia ni. So, Israel sebenarnya memang tahu setiap pergerakan orang Palestin dan mereka boleh detect easily with the help of HP, Hewlett Packard. So Hewlett Packard juga terlibat secara langsung dalam nyawa dan juga harta benda orang Palestin. Jadi sebab itulah mereka terlibat dalam senarai utama. So yang dua ke atas tu, consumer boycott targets dan divestment targets adalah senarai utama yang kita perlu sasarkan untuk boycott, untuk pressure supaya mereka berhenti terlibat dengan Israel. Now pressure targets pula, ini adalah senarai yang terlalu besar. Saya fikir memang sukar untuk kita masukkan dalam kategori utama. Tapi kita memang acknowledge memang mereka ni pun terlibat. Tapi agak sukar untuk kita masukkan dalam senarai utama. Sebab memang terlalu besar. Again, kita kena ingat yang BDS adalah boycott secara berstrategi. Sebab kita nak achieve goal supaya kita terus memboycott sehingga Palestin merdeka. Bukan setakat bermusim sahaja, bukan setakat waktu ini sahaja. Okey, yang terakhir, organic boycott target. Ini adalah senarai yang paling popular yang orang awam sebenarnya make initiative untuk boycott. Sebab contohnya, ketiga genosid ni, McDonald's, Domino's Pizza, Pizza Hut, cawangan lain, ini adalah syarikat franchise yang besar kan, cawangan lain mereka telah dengan berbangganya menaja makanan kepada tentera penjajah Israel. Jadi kita ajak boycott sebab mereka ni memang tak ada moral langsung, tak malu ke berbangga bagi makan kepada mereka yang baru saja membunuh kanak-kanak wanita orang Palestin yang tanah mereka dirampas, dicuri, harta benda mereka dicuri, kemudian bangga pula bagi mereka ni makan. So sebab itulah mereka dalam organic boycott targets, mereka bukanlah sasaran utama. Mereka bukan directly mengancam nyawa orang Palestin dan bukan directly mengancam harta benda orang Palestin, tapi mereka membantu proses yang sama. Dan kita acknowledge grassroots effort, maksudnya orang awam yang buat kajian yang nak memboycott. Jadi kita acknowledge dan kita masukkan dalam posting ni juga. Terima kasih semua. Tingkatkan usaha kita untuk boycott secara berstrategi dan juga dengan ilmu. Kita kena terus lakukan ini semua sehingga Palestin bebas. Sehingga Palestin merdeka. By oppressed, we BDS.